Bismillahirrahmanirrahim. Tahap-tahap dan peringkat-peringkat perubahan kerohanian telah pun disebut. Perlu ditegaskan bahwa setiap peringkat dicapai terutamanya dengan taubat. Bolehlah dipelajari cara bertaubat dengan orang yang mengetahui cara berbuat demikian dan yang telah sendirinya bertaubat. Taubat yang sebenar dan menyeluruh merupakan langkah pertama di dalam perjalanan. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala, ingatlah tatkala orang-orang kafir itu adakan dalam hati mereka kesombongan, yaitu kesombongan jahiliyah. Lalu Allah turunkan ketentraman atas Rasul-Nya dan atas mukmin, dan Dia wajibkan mereka ucapkan perkataan menjaga keselamatan atau taubat, karena mereka lebih berhak dengan itu, dan memang mereka ahlinya, dan adalah Allah mengetahui tiap sesuatu. Keadaan takutkan Allah mempunyai maksud yang sama dengan kalimah La ilaha illallah. Tiada Tuhan, tiada apa-apa kecuali Allah. Bagi orang yang mengetahui ini akan ada perasaan takut kehilangannya, kehilangan perhatiannya, cintanya, keampunannya. Dia takut dan malu melakukan kesalahan, sedangkan dia melihat dan takutkan azabnya. Jika seseorang itu tidak berkeadaan demikian, dia perlu mendapatkan orang yang takutkan Allah dan menerima keadaan takutkan Allah itu daripada orang berkenaan. Sumber dari mana perkataan itu diterima mestilah bersih dan suci daripada segala-galanya kecuali Allah, dan sesiapa yang menerimanya mestilah ada kebolehan untuk membedakan antara perkataan orang yang suci hatinya dengan perkataan orang yang awam. Penerimanya mestilah sadar cara perkataan itu diucapkan, karena perkataan yang bunyinya sama mungkin mempunyai maksud yang jauh berbeda. Tidak mungkin perkataan yang datangnya daripada sumber yang asli sama dengan perkataan yang datangnya daripada sumber lain. Hatinya menjadi hidup bila dia menerima benih tauhid daripada hati yang hidup. Karena benih yang demikian sangat subur, itulah benih kehidupan. Tidak ada yang tumbuh daripada benih yang kering, lagi tiada kehidupan. Kalimah suci La ilaha illallah disebut 2 kali di dalam Quran menjadi bukti, sebagaimana firman-Nya, karena apabila dikata kepada mereka tiada Tuhan melainkan Allah, mereka sombong, dan mereka berkata, apakah kami mesti tinggalkan Tuhan-Tuhan kami buat mengikut seorang ahli syair dan gila? Ini adalah keadaan orang awam yang baginya rupa luar termasuk kewujudan, zahirnya adalah Tuhan-Tuhan.
firman Allah Subhanahu wa ta'ala, oleh karena itu ketahuilah bahwa tidak ada Tuhan melainkan Allah, dan mintalah perlindungan bagi buah amal kamu dan bagi mukmin dan mukminat, dan Allah mengetahui tempat usaha kamu di siang hari dan tempat kembali kamu pada malam hari. Firman Allah ini menjadi panduan kepada orang-orang beriman yang tulen, yang takutkan Allah. Sayyidina Ali radhiyallahu anhu meminta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepadanya cara yang mudah, paling bernilai, paling cepat kepada keselamatan. Baginda sallallahu alaihi wasallam menanti Jibril memberikan jawabannya daripada sumber ilahi. Jibril datang dan mengajarkan baginda sallallahu alaihi wasallam mengucapkan la ilaha sambil memusingkan mukanya yang diberkati ke kanan dan mengucapkan illallah sambil memutarkan mukanya ke kiri ke arah hati sucinya yang diberkati. Jibril mengulanginya 3 kali. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengulanginya 3 kali dan mengajarkan yang demikian kepada Sayyidina Ali radhiyallahu anhu dengan mengulanginya 3 kali juga. Kemudian baginda sallallahu alaihi wasallam mengajarkan yang demikian kepada sahabat-sahabat baginda. Sayyidina Ali radhiyallahu anhu merupakan orang yang pertama bertanya dan menjadi orang yang pertama diajarkan. Kemudian satu hari selepas kembali daripada peperangan, Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata kepada pengikut-pengikut baginda, kita baru kembali daripada peperangan yang kecil untuk menghadapi peperangan yang besar. Baginda sallallahu alaihi wasallam merujukkan kepada perjuangan dengan ego diri sendiri, keinginan yang rendah yang menjadi musuh kepada penyaksian kalimah tauhid. Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, musuh kamu yang paling besar ada di bawah rusuk kamu. Cinta ilahi tidak akan hidup sehinggalah musuhnya. Hawa nafsu badaniyah kamu mati dan meninggalkan kamu. Mula-mulanya kamu mesti bebas daripada ego kamu yang menyeret kamu kepada kejahatan. Kemudian kamu akan mula memiliki suara hati yang belum penuh. Walaupun kamu masih belum bebas sepenuhnya daripada dosa, kamu akan memiliki perasaan mengkritik diri sendiri, tetapi ia belum mencukupi. Kamu mesti melepasi tahap tersebut kepada peringkat di mana hakikat yang sebenarnya dibukakan kepada kamu, kebenaran tentang benar dan salah. Kemudian kamu akan berhenti melakukan kesalahan dan akan hanya melakukan kebaikan. Dengan demikian diri kamu akan menjadi bersih. Di dalam menentang hawa nafsu dan tarikan badan kamu, kamu mestilah melawan nafsu kehewanan, kerakusan, terlalu banyak tidur,
pekerjaan yang sia-sia, dan menentang sifat-sifat hewan liar di dalam diri kamu, kekejian, marah, kasar, dan berkelahi. Kemudian kamu mesti usahakan membuang perangai-perangai ego yang jahat, takabur, sombong, dengki, dendam, tamak, dan lain-lain penyakit tubuh dan hati kamu. Cuma orang yang berbuat demikian, yang benar-benar bertaubat dan menjadi bersih, suci murni dan tulen. Sesungguhnya Allah kasih kepada orang yang bertaubat dan memelihara kesuciannya. Dalam melakukan taubat, seseorang itu mestilah mengambil perhatian supaya penyesalannya tidak samar-samar dan tidak juga secara umum, agar dia tidak jatuh ke dalam ancaman Allah. Tidak kira berapa banyak mereka bertaubat, mereka tidak sebenarnya menyesal, taubat mereka tidak diterima. Ini ditujukan kepada mereka yang hanya mengucapkan kata-kata taubat, tetapi tidak tahu sejauh mana dosa mereka, malah tidak mengambil tindakan pembaikan dan pencegahan. Itulah taubat yang biasa, taubat zahir yang tidak menusuk kepada puncak dosa. Ia adalah umpama orang yang coba menghapuskan rumput dengan memotong bagian di atas tanah, tidak mencabut akarnya yang di dalam bumi. Tindakan yang demikian membantu rumput untuk tumbuh dengan lebih segar. Orang yang bertaubat dengan mengetahui kesalahannya dan puncak kesalahan itu, berazam tidak mengulanginya dan membebaskan dirinya daripada kesalahan itu, mencabut akar pokok yang merosakkan itu, cangkul yang digunakan untuk menggali akarnya, puncak kepada dosa-dosa ialah pengajaran kerohanian daripada guru yang benar. Tanah mestilah dibersihkan sebelum ditanam pokok orkid. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala, dan kami bawakan perumpamaan kepada manusia supaya mereka memikirkannya. Di surat yang lain Allah berfirman, Dia jualah penerima taubat hamba-hambanya dan mengampunkan dosa, dan Dia mengetahui apa yang kamu kerjakan. Kecuali orang yang bertaubat dan beriman dan mengerjakan amal soleh, maka mereka itu Allah tukarkan kejahatan mereka dengan kebaikan, karena adalah Allah itu pengampun, penyayang. Ketahuilah, taubat yang diterima tandanya ialah seseorang itu tidak lagi jatuh ke dalam dosa tersebut. Ada dua jenis taubat, taubat orang awam dan taubat mukmin sejati. Orang awam berharap meninggalkan kejahatan dan masuk kepada kebaikan dengan cara mengingat Allah dan mengambil langkah usaha bersungguh-sungguh, meninggalkan hawa nafsunya dan kesenangan badannya dan menekankan egonya.
dia mesti meninggalkan keegoannya yang ingkar terhadap peraturan Allah dan masuk kepada taat. Itulah taubatnya yang menyelamatkannya dari neraka dan memasukkannya ke dalam syurga. Orang mukmin sejati, hamba Allah yang tulen, berada di dalam suasana yang jauh berbeda. Mereka berada pada makom ma'rifat yang jauh lebih tinggi daripada makom orang awam yang paling baik. Sebenarnya bagi mereka tidak ada lagi anak tangga untuk dipanjat. Mereka telah sampai kepada kehampiran dengan Allah. Mereka telah meninggalkan kesenangan dan nikmat dunia ini dan menikmati kelezatan alam kerohanian, rasa kehampiran dengan Allah, nikmat menyaksikan zatnya dengan mata keyakinan. Perhatian orang awam tertuju kepada dunia ini, dan kesenangan mereka adalah merasai nikmat kebendaan dan kewujudan kebendaannya. Malah jika kewujudan kebendaan manusia dan dunia merupakan suatu kesilapan, begitu jugalah nikmat dan kecacatan yang paling baik daripadanya. Kata-kata yang diucapkan oleh orang arif, kewujudan dirimu merupakan dosa, menyebabkan segala dosa menjadi kecil jika dibandingkan dengannya. Orang arif selalu mengatakan bahwa kebaikan yang dilakukan oleh orang baik-baik tidak mencapai kehampiran dengan Allah, tidak lebih daripada kesalahan orang yang hampir dengannya. Nabi SAW yang tidak pernah berdosa memohon ampunan daripada Allah sebanyak 100 kali sehari. Allah yang maha tinggi mengajarkan kepada Rasulnya, mintalah perlindungan bagi buah amal kamu dan bagi mukmin dan mukminat. Dia jadikan Rasulnya yang suci, murni sebagai teladan tentang cara bertaubat dengan merayu kepada Allah supaya menghilangkan ego seseorang, sifat-sifatnya dan dirinya, semuanya pada diri seseorang, mencabut kewujudan diri seseorang. Inilah taubat yang sebenarnya. Taubat yang demikian meninggalkan segala-galanya kecuali zat Allah dan berazam untuk kembali kepadanya, kembali kepada kehampirannya, untuk melihat wajah ilahi. Nabi SAW menjelaskan taubat yang demikian dengan sabda baginda SAW, ada sebagian hamba-hamba Allah yang tulen, yang tubuh mereka berada di sini, tetapi hati mereka berada di sana, di bawah arsy. Hati mereka berada pada langit ke-9 di bawah arsy Allah, karena penyaksian suci terhadap zatnya tidak mungkin berlaku pada alam bawah. Di sini hanya kenyataan atau penzahiran sifat-sifat sucinya yang dapat disaksikan, memancar ke atas cermin yang bersih, kepunyaan hati yang suci. Sayyidina Umar radhiyallahu an berkata, hatiku melihat Tuhanku dengan cahaya Tuhanku. Hati yang suci adalah cermin di mana keindahan,
kemuliaan dan kesempurnaan Allah memancar. Nama lain yang diberi kepada suasana ini ialah pembukaan atau kasyaf, menyaksikan sifat-sifat ilahi yang suci. Bagi memperolehi suasana tersebut, untuk membersihkan dan menyinarkan hati, perlulah kepada guru yang matang, yang di dalam keesaan dengan Allah, yang disanjung dan dimuliakan oleh semua dahulu dan sekarang. Guru berkenaan mestilah telah sampai kepada makom kehampiran dengan Allah dan dihantar balik ke alam rendah oleh Allah untuk membimbing dan menyempurnakan mereka yang layak tetapi masih mempunyai kecacatan. Di dalam penurunan mereka untuk melakukan tugas tersebut, wali-wali Allah mestilah berjalan sesuai dengan sunnah Rasulullah SAW, dengan mengikuti teladan baginda SAW. Tetapi tugas mereka berlainan dengan tugas Rasul. Rasul diutuskan untuk menyelamatkan orang ramai dan juga orang-orang yang beriman. Guru-guru tadi pula tidak dihantar untuk mengajar semua orang, tetapi hanyalah sebilangan yang dipilih saja. Rasul-rasul diberi kebebasan dalam menjalankan tugas mereka, sementara wali-wali yang mengambil tugas sebagai guru mesti mengikuti jalan rasul-rasul dan nabi-nabi.